adik siapa? Armel. Armel Aisyah. Boleh tak tolong siapkan rumah yang minang untuk anak pakcik Zahirin? Orang boleh terima kalau cinta kilat. Tapi bukan kahwin kilat, Encik Faiz. Kenalkan, inilah dia. Zil Faizrul. Kalau Mel berterusan macam ni, baik Mama kahwinkan je terus Mel dengan Zil Faizrul. Jodoh kilat ke, kahwin kilat ke, kita terima je lah. Kuasa Tuhan, betul tak? Mana you tahu I jodoh you? Mana awak tahu siapa jodoh awak? Kau tak boleh macam ni, Mel. Kau kena kuat. Tabahkan hati kau, Mel. Kenapa Mama buat macam ni ke aku? I tak boleh teruskan. I nak you ceraikan I. Kau kena kenal dia dulu. Hati manusia ni memang payah sikit nak terima cinta. Zat, ni bukan cinta, Zat. Ni telajak kahwin. Macam-macam mana kasih boleh buat kawan? Jangan nak macam-macam, eh? Cerit nanti. Saya takkan ceraikan awak. Saya nak awak patuh dengan saya. Saya nak awak terima saya.